లవాల్ రాజబండి బ్రాంచ్. One love. Roshavaram. One each. Three all. Bindu select A. AK friends. Corner. Bindu select A. Corner. 4-3. Six four. Nine five. Rajabandi Brands. 6-9. 10-6. Twelve seven. Eight.
ARP. 9:14. Sixteen. 11:16. 17:11. 12:17. 18:12. 13:18. 19:30. 19:30. Bindu select AK friends corner.20:20. 15:20. Rosnavar. 21:15. 22:16. 23:16. இது கார்னர் செட் பாயிண்ட். 20 ராஜா பாண்டி பிரான்ஸ்.